Mipam, aku Gus. Miam, miam, miam. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga-jaga anak muda dalam istana ada pengacau. Mipam, Mipam, aku Gus. Miam, miam, miam. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga-jaga anak muda dalam istana ada pengacau. 8 juta mata memandang. Iya, ada kena main topi hari ni. Topi Pepsi Cola, Pepsi Cola. Bang. 8 mata. Okey, 8 juta mata memandang. Ada orang kena beli topi ni, topi Slimy. Cok dia ni ada cok deh. Cok dia snack pick. Itu punya barang dia. Dia main yang tiga line deh. Medi USA yang cok dia deh. Medi USA yang. Supply me. Dia chop. Dia snack pick. Itu barang kita main dengan tiga line. Biar aku muda tengok big view tu. Okey, aku tak ada nak baca komen ni. 200 anak babi, anak kera, utuh rugi belakang kira. Modal saya 8,000 dah. Muda you sip teh. Ya. Tiga makan Maggi anak kilo, untung rugi belakang kilo. Untung rugi belakang kiri. Demo tak kena bagi. Demo tengok ni bagi vitih ni bo. Ayam selasih ikan pari. Kawan tak sedih. Lagi views lagi dah. 5,000. 5,000 kawan tak jual dah. 5,000 kawan tak jual dah. Tengok barang. Vintage ni. Ni vintage ni. Ayam selasih ikan pari. Kawe tak sedih. Up lagi. Up you slowly. RM6,000. Saya tak jual ya. Kejap. Jangan skip. Saya nak tengok kawan dulu. Saya tengok komen dulu. RM20 jauh lagi. Model saya 8,000 bos. Barang ni barang vintage pak bos. Up lagi view bos. Share dulu. Yang bershare boleh WhatsApp kat nombor saya pun tadi. Yang berkomen boleh WhatsApp. Yang berkenan boleh WhatsApp kat nombor saya pun. Saya pun tadi. Setuju, jangan lupa subscribe channel.